Ada je lah orang yang buat aku rasa nak marah ni Kau tahu tak kos yang paling bodoh dekat dalam Malaysia yang sebenar-benarnya kos apa? Kosong, macam kepala otak kau yang kosong tu. Lagi satu kau tahu tak kos apa? Kos sekolah ke tak? Itu kos yang paling bodoh dalam... Kos paling bodoh kat Malaysia adalah kos apa? Kos Meskom. Kos Meskom. Tapi tu okey lagi. Kos yang paling bodoh sekali kos teater, kos muzik, kos tarian tradisional bro. Ada je lah orang yang buat aku rasa nak marah ni Kau tahu tak kos yang paling bodoh dekat dalam Malaysia yang sebenar-benarnya kos apa? Kosong, macam kepala otak kau yang kosong tu. Lagi satu kau tahu tak kos apa? Kos sekolah ke tak? Itu kos yang paling bodoh dalam Malaysia ni. Kos sekolah ke tidak? Ke dulu time kau sekolah kau kena buang sekolah juga. Tolonglah stop merendah-rendahkan kos orang lain. Setiap bidang tu ada kelebihan masing-masing. Tak payah nak cakap kos muzik, tarian, teater semua tu kos paling bodoh. Kos yang tak perlu degree pun tak apa, tak payah. Kau tahu tak orang-orang yang ambil kos seni macam muzik, tarian, teater semua ni sebab apa? Sebab dia orang minat. Tak salah pun kalau diorang nak ada ilmu, nak belajar dengan lebih mendalam dengan benda yang diorang minat tu. Contoh orang yang ambil kos muzik, nanti diorang belajar pasal vokal, diorang ada ilmu pasal vokal dan sebagainya. Kalau diorang ada degree nanti, bolehlah diorang ajar orang menyanyi dengan ilmu vokal yang diorang ada. Kalau tidak, nanti jadi macam kau, suara tak sedap. Bukan setakat menyanyi je, kau bercakap aja dah tak sedap. Dah lah suara tak sedap, cakap benda merepek pula tu. At least kalau bercakap pun tak sedap kan? Cakaplah benda-benda yang berfaedah sikit. Lepas tu dalam video kau cakap kalau nak belajar menari tak payah ambil degree. Aku pun boleh joget sambil kau menari kan. Masalahnya kau menari pun dah rupa bersilat. Sebab apa? Sebab kau tak ada ilmu dalam tarian. Kau tak payah nak pelekehkan kos orang lain. Biarkan orang nak belajar, nak menuntut ilmu dalam bidang apa sekalipun. Bak kata pepatah, menuntut ilmu biar sampai ke negara China. Bukan macam kau menuntut ilmu dalam Malaysia pun kena buang universiti. Najis. Kalau anda suka video di channel ini, boleh juga tekan butang like dan share di media sosial yang lain. Terima kasih kerana setia di sini.